Mia sedang mencabut ubi. Eh, asal ubi aku kecil macam tak cukup protein. Ha, kecik macam otak dia. Hmm. Ish, diamlah kau, kepala separuh. Alamak. Eps tit ak kina. Macau hijau. Saya apa yang bailing. Alamak, cepat sembunyi. Tahu takit mina tu. Vaksini. Rasa kan. Adai. Ish yaga kau hitam? Apa kata aku buat eksperimen biar ubi aku besar? Bapak, kok makin kecil? La la la. Hahaha katatnya. Ish. Rasakan suntikan pengecilan storage. Adoi. Eh. Hua kepala aku. Hahaha. Ha, aku ada ide. Hmm. Boleh tahan. Amboi. Lagi besar. Hahaha. Hmm. Jagalah korang. Mari melakon. Alamak. Time to shine. Suntikan sedutan pahala. Hahaha. Hum. Kenapa jadi kecik? Haha kecik macam tak cukup pahala. Aku nak healing wah. Hum okay lah. Emak kau. Awak tak apak maksik. Suntikan dosa. Wah peninya. La kak mendizel. Tania hitam kau meneng. Terima kasih. Lala le balik dulu. Hum. Wei korang tengok ni. Yaga kau hitam.